datang sudah. UMNO, Datuk Najib, kuncu-kuncu dia boleh kata apa pun. Boleh telanjang saya 3 kali lagi. It's not going to change anything. Ini komitmen kita dan by God, insyaAllah kita akan laksanakan. Sebab apa saya ulang hal ini? Saya nak bagi tahu, ini satu contoh. If we can do this major change in one day, banyak lain yang kita boleh kerjakan. You know why? Kita ada courage. Ini mandate kita. You buat dan laksanakan dengan sebaik. Kalau kita mula dengan minyak, maka harga barang boleh diturunkan perlahan-lahan yang lain. Ya. No more. Tak macam Najib buat ini. Tanah Sungai Besi 100 ekar boleh dana pembangunan 10 bilion ringgit bagi pada Yayasan Satu Malaysia dan kepada George Low. George Low yang pergi parti apa, Hilton? Saya tahu nak test Azmin ni. Mau tanya tu, Paris Hilton cepat bermain. Cuba tanya Hadis, tak apa nak ingat lah. Saya nak test je orang jawab cepat sangat. Ya. Berapa bagi kontrak kepada dia? Ada tender? No tender. What is it? Apa istimewa? Ada, you dengar track record George Low? Dia buat apa? Tak ada. Sebab kawan Najib dengan Rosmah boleh dapat 10 bilion punya kontrak without tender. Bumi Putera, China combine. Can't you have a tender? Can you give proper interest, jaga kepentingan Melayu di bandar? Bagi banyak supaya kepentingan Melayu yang miskin jaga. Tak boleh bagi kalau dah naik 10 bilion, bagi 100% untuk kawasan China dapat menyertai. Dan orang-orang India, kita boleh share. Tapi ini tidak. Kalau tanya saya, apa kita boleh buat? Bangunkan, private sector boleh bangunkan. Tapi tak boleh reserve ke 20%, 30%. Bukan untuk Bumi Putera kaya, untuk rakyat miskin seluruh wilayah persekutuan. Can't you do that? Apa yang susah? 30% boleh jadi 3 bilion ringgit. Dibahagikan dana pendidikan untuk orang susah, untuk orang mati. Banyak yang kita boleh bantu. Tapi ini tak. Dia nak jaga 2-3 kroni dia. Nothing has changed. Perdana Menteri silih berganti. Janji bukan main. Guna Elko bukan main. Pengumuman bukan main lunak-lunak. Tetapi macam itulah juga. Saudara, masa dah kita berubah. You boleh buat apa yang you boleh buat kepada Anwar. You boleh kecam, you boleh telanjang, you boleh hina. Tapi saya doa kepada Allah SWT dan appeal to you, saudara-saudari. No, I will never surrender. I will fight. Dan saya lawan tetap. Sebab apa? Rakyat bukan bodoh. You nak laga Melayu lawan Cina, Cina lawan Melayu. Too late. India gaduh dengan Melayu, Melayu gaduh dengan India dengan Cina. No. Melayu, India, Cina, Iban, Kadazan must work as a team. Hanya dengan itu, apa jaminan dia? Kita jamin keadilan bagi semua. Ini negara kaya cukup. Jaga orang Melayu yang miskin ramai. Iban, orang Ulu terlantar ramai. Help them. Orang Cina yang berniaga bukan semua. Cina toke besar-besar. Ada Cina peniaga kecil. Help them. Orang India di estate India miskin. Help them. And we help ourselves dengan tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional. Saudara dah tengok macam mana program buku jingga. Sebab tu saya yakin. Ya, seperti yang saya sebut, esok saya diundang ke Kelantan dan malam di Macang. Hari Ahad saya di Johor. Saudara, satu kesan kamu buatlah macam mana pun. 13 tahun dah. Ya. Soal Anwar dengan seks ni 13 tahun. Anwar ni tak ada kerja lain.
Sekejap depan, sekejap belakang. Sekejap belakang, sekejap depan, sekejap tepi, ke tengah. Itu saja. Seolah-olah mereka ini semua baik-baik. Najib ni, wah, tokoh akhlak terutama. Al-Ustaz Asyikh Najib. Rahim Tambici, Al-Ustaz Asyikh Abdul Rahim. Ini TV3. Utusan itu kerja dia. Sudah. Rakyat bodoh? No. You tanya, Anwar, where? Dari mana awak dapat ini kekuatan lawan? Dari mana? Saya kata, kalau kita doa, tapi saya tengok dari rakyat. You tengok. You datang. You dapat apa? Minum? Tak ada. Tambang? Tak ada. Tapi you letakkan harapan. Karena negeri ini deserve better. You deserve better. Pendidikan kita harus lebih baik. Kesihatan kita lebih baik. Jalan kita lebih baik. Harga barang lebih baik. Itu yang kita nak. Kita dah bagi 50 tahun. Mana-mana kerajaan 50 tahun dia tak terbuat. Cukup. Bagi dia cuti 5 tahun. Dan kita nilai tengok. Bagi cuti. Bila kita nak bagi cuti? Pilihan raya umum akan datang bagi cuti kepada UMNO. Mana nak letak Najib? Ketua Pembangkang Parlimen Malaysia. Siapa dia? Datuk Seri Najib Tun Razak. Kalau dia baik, kita lantik dia duta besar ke Mongolia. Saya sudah. No, kena yakin. You must have the conviction. Ini penting. Kita kena yakin. Oh, we can't do it. Siapa kata tak boleh buat? Selangor kita boleh menang. Ampang ni kubu Barisan Nasional. Tahu tak? Saya tahu saya dalam UMNO lama. No way can you defeat. But still, we have our heroine. Kalahkan calon Barisan Nasional. Jadi kalau dia garang sikit apa? Jangan garang banyak sangat. Jadi sudah yakin. Kemudian, ikhtiar. Kemudian, kerja. Kemudian, ada harga diri, maruah. Jangan ingat you bodoh. Jangan ingat rakyat ni boleh hina, boleh tipu. You kaya, you ada TV, you boleh tipu orang. You kaya, you ada media, you boleh tipu orang. No. Bukan semua orang sanggup ditipu. Saya yakin rakyat kalau di berkelalan orang ulu boleh survive, tidak boleh ditipu. Apa? Internet pun tak ada. Alternative media tidak ada. Tapi dia ada apa? Dia ada perasaan. Dia ada harga diri. Saya nak bagi tahu TV3 Utusan Malaysia dan kucu-kucu UMNO ini, rakyat ada harga diri dan maruah. And dengan harga diri dan maruah, they will defeat you and teach you a lesson. InsyaAllah. Dan akhirnya, kita jangan lupa munajat dan berdoa, kata Allah SWT. Never forget. Never anggap ringan the power of prayers. Kuasa doa. Jangan tinggalkan. Kerana niat kita bukan nak rasuah. Niat kita bukan nak zalim. Niat kita nak bawa perubahan ke arah kebaikan. Islah mastata'tu. Dan mendapat keredaan Tuhan Allah SWT. Terima kasih. Maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.